I could fly. Vre, I believe I could touch the motherfucking sky. More I think about it every night, every day. Vre, spread my wings and fly the fucking way. I believe I could fly. Vre, I believe I could touch the motherfucking sky. More I think about it every night, every day. Spread my wings and then fly the fuck away. I believe I could fly. Mega kill! Fucking ako! Ayolah kita guys, berperang di Mobile Legends kita. Bantai Publik anjing tu guys. Let's go, solo gameplay. Publik gameplay, let's go! Okay! Kita akan pakai Ling untuk membantai Publik di Land of Dawn. Tiba. Okay, siap-siap mental kena blame. Siap-siap. Ah, siap. Ini bukan Ling, Feekz. Ini Lingkup. Wah, ini Ling lah bodoh. Eh, gila. First time bodoh aku dapat Publik team macam ni. Sumpah, korang tengok team sebelah dengan team aku. Kamu siapa? Kamu siapa? Nampak tu, guys. Aku rasa aku bersyukur aku dapat Publik yang baik macam ni. Tak pernah aku dapat Publik baik macam ni, guys. Tak pernah. Tak pernah. Selalunya aku dapat apa? Publik yang bang aku dapat. Dah keluar magic bladnya, Wan. Okay, kita ambil lepap dulu, guys, ya. Lepas kita dah ambil lepap, kita akan pergi di sini. Kita akan pergi di sini. Lepas tu kita akan pergi ke 9. Okay, mantap. Kita ambil sini dulu. Blue buff tu nanti dulu, guys. Sebab apa? Sebab kita nak fight dekat turtle, guys. Ini apa itu? Rotation Ling, eh. Kita ambil red buff dulu. Sebab apa? Nanti kalau kita ambil blue buff dulu, nanti turtle keluar, blue buff kita akan habis, tau, guys. So kita buat rotation macam ni dulu. Kita clear dulu. Clear macam ni. Baru kita ambil blue buff. Okay, dekat sini kita akan level 3. Sup. Level 3. Alright, level 3. Okay. Sup. Alright. Lepas tu kita akan naik atas. Kita akan bunuh diorang semua ni, guys. Let's go, guys. Kita akan bunuh. Sup. Kalian menang so orang Malay. Oh, kenapa tu? Tiba-tiba tu orang Malay tu. Okay, dekat situ hanya busa dan shadow, guys, ya. Dekat sini kita boleh punish dia. Go. Launch attack. Seijaku shouha. Sebab apa dia nampak dia pakai shadow. Aku nak keluar, Fanny langsung datang. Kita boleh punish dia terus, guys. Sebab apa dia pakai shadow, dia bodoh. Ha, dia tak tahu Ling boleh terbang. Okay. Dia biasa kita pakai. Tapi kita tak ada arti, guys. Kita boleh tolong, guys. Ni kat sini Zaz dah habis. Ni Zaz pun. Kita pang. Tak boleh. Kita tak boleh nak sekali masuk yang tu, guys. Kita relax dulu. Oh, dia nak turtle, eh? Boleh. Boleh cuba. Hey, pasal. Oi, dia takut. Sumpah. Okay, dapat turtle. Nice. Ui, baik. Dia dapat team tadi, guys. Sumpah. Aku rasa baik. Okay, kita ambil rebuff dulu ni biasa. Aku rasa Feekz main solo lagi mekanik hebat ni. Mana ada, aku Publik je lah, guys. Aku biasa-biasa je. Biasa-biasa je, guys. Lepas tu kita ambil biru. Kita akan tengok ayah busa tu buat apa kat atas tu. Kita tengok ayah busa tu buat apa. Ayah busa masa dah shadow je. Itulah, guys. Ayah busa bila tak ada shadow, itulah kekurangan ayah busa, guys. Dia tak boleh lari. Okay, dia dah shadow dekat situ, guys. Tak apa. Okay, dia dah ulti di situ. Tak apa. Kita masuk dekat sini, guys, ya. Mana ayah busa ni hilang? Mati kau. Sejak. Boleh. Tak mati dua lasit tu, guys. Aduh. Lepas dulu, guys. Kita tengok Angela buat apa tu. Angela dah purify. Okay, lepas ni kita akan knock up Angela, guys, ya.
Angela dah purify di situ. Hayabusa dah shadow. Okay. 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 Apa yang Hayabusa tu cuba buat? Okay, Johit nak baling. Johit nak baling. Baling. Okay, dapat. Stop. Aku kenapa aku ingin dia? Okay, Angela. Double kill. Mega kill. Cepat kill aku. Bagi aku. Kita akan berubah di sini. Kita akan berubah dia kerana aku memerlukan berubah. Ini aku mati. Itu memang gua tak boleh tolong. Eh, atas tu siapa nak jaga tu? Oh, hai, saya busa tu tak sedap tu. Kita clear mid. Ini beton dia. Assalamualaikum. Kau nak pergi mana? Kau ingat aku bukan user yang besar ke bodoh? Terima kasih guys. Dan kau akan mati. Wah. Eh, aku kirain poket. Ternyata memang poket. Ahai, serepet. Serepet tu apa guys ya? Aku tengok dekat TikTok serebet kau macam. Aku tak tahu juga guys. Kau orang tahu tak serebet tu apa? Ke kau orang pun tak tahu. Ambil tetap. Serepet bodoh, serepet. Sorry guys. Tak apa guys, kita KS tak apa guys sebab kita memang seorang eh Hayabusa ni apa? Aku oyak pula pergi ni asyik main split je guys. Aku bunuh saya Hayabusa ni. Tak tahu sikit. Tak kewak ni Hayabusa. Atas ni kena tolak lah guys. Kita kena tolak lah aku rasa. Aku kena tolak ni atas. Atas ni kita kena tolak guys. Tak boleh guys. Tak boleh bagi Hayabusa ni. Kita tak boleh suruh team kita. Tempat lagi bawah. Kita akan beli Berserker Fury dekat sini. Sebab apa? Kita perlukan burst. Perlukan burst yang saya. Kita sorok dulu. Dia akan datang sini guys. Dia akan datang sini ataupun dia akan blue. Hayabusa tunggu. Tunggu dia guna shadow eh. Kita takut-takut Hayabusa tunggu. Takut. Dia goyang, dia goyang. Kita berani, kita akan belah kan. Kita akan cari. Seijaku Soha! Ahai, terdapat! Memang berlagak. Kukirain poket ternyata. Memang poket. Ahai, serepet. Blue buff tak ada. Blue buff tak ada guys. Blue buff tak ada. Kita ambil red buff dia dulu. Attack the Lord. Sabarlah. Kita bully-bully dulu. Aku nak membantai orang di Land of Dawn ni. Membantai orang di Land of Dawn. Serebet pala hotak kau lah. Serebet. Takkan selekih pun kan. Wahai Hayabusa dia. Hayabusa dia 031 but still kaya daripada Leomod guys eh. Korang bayangkan. 031 tapi dia still kaya juga. Bunuh Hayabusa ni. Ok.
pewak ni bukan kaya-kaya ni pula kau. Okay, nak lock dia tu. Limit apa ni tak ada. Ah, Azaz! Mok mana? Stop! Seja kusuh! Ahai, serbet! Stop it! Stop! Stop! Oh, bagilah aku! Ahai, serbet! Sakit je. Tak ada shadow tu, saya buka tu. Macam malam ni biasa main hyper support. Hyper support. Ahai, salah item tu. Dah dapat. Legendary. Seja kusuh. NNN Zaz tu beria pula Ewak punya Zaz. Zero death gameplay lah. Zero death gameplay. Seorang Ling lah. Kalau Ling dapat rotation yang betul guys, itulah. Dia bukan jadi Ling Coop, dia memang jadi Ling Long. Ling Long MVP guys. 9-0-11. Kenapa dia mesti kita buat? Please don't go. I love you so. I love you so. Please break my heart. No.